Dao, Kira. Hah? Eh, jangan. Aisyah tunduk macam tu nanti mulut Aisyah kena lipstick. Okey dah. Okey dah, ya? Okey, lights. Lights, stop. Tengok, aku tulis. Aduh, pasti bertulis dekat tangan. Tak, pen kakak. Ya? Yeah. Hmm. Buku Aisyah mana awak tak tulis kat buku? Ada mangku orang kaji. Yelah, Aisyah sepa-sepa memang main buang lah. Aisyah nak pergi mana ni? Nak apa? Aisyah, meledak. Abu cakap elok-elok. Orang nak undi pun meluat lah. Aunty, undi Aisyah dalam meletup. Undi Aisyah dalam meletup. Undi. Undi Aisyah dalam meletup, cakap. Cakap Aunty Anne. Undi Anne. Undi Aisyah tau. Undi Aisyah tau. Nanti nanti kita pergi shopping lagi. Kiss Aunty Anne. Sayang Aunty Anne. Nanti lucu lagi tak mami.